Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Selamat pagi pada semua yang mengikuti Bengkel kita, bengkel mini kita pada pagi ini uh, Berkaitan dengan G Suite Enterprise for Education So, tajuk kita ialah Unboxing G Suite Enterprise for Education Anda kini bersama dengan saya, uh, Cikgu Malik uh, Bersama dengan tim uh, Cikgu Ehsan dan juga Puan uh, Liana untuk sesi pagi ni. Baik, berkenaan dengan tajuk kita sebelum kita bermula saya harap rakan-rakan boleh kekal tutup mic dan juga video okay. dan jangan klik butang present now dan ketiga bahagian komen telah ditutup oleh itu sila beri perhatian pada apa yang akan disampaikan untuk menghantar soalan rakan-rakan boleh gunakan kemudahan Q&A atau buka mic untuk bertanya soalan. Okey. Bahagian Q&A tu adalah apa yang terpapar di sebelah ini. Okey, di bawah activities ni kalau kita klik dia akan keluar Q&A, Q&A kat sebelah bawah ni. Cikgu klik sahaja dan di sini cikgu boleh tekan add quest, uh, question untuk bertanyakan soalan. Baik. Seperti yang kita sedia maklum ya, akaun yang kita punyai yang uh, digunakan oleh didiknesia adalah uh, buat masa ini adalah G Suite for Education versi yang percuma. Jadi, uh, begitu juga akaun daripada KPM ya, daripada KPM yang beralamat moe-dl.edu.my ini dan bermula March hingga September 2020, uh, Google telah pun bermurah hati untuk memberikan ciri-ciri premium kepada pengguna uh, akaun edu Okay, di mana antaranya adalah aplikasi Google Meet Di mana setiap sesi kita boleh muatkan sehingga 250 peserta Dan ada live stream dan juga fungsi rakaman Dan saya rasa ramai antara kita yang menggunakan kemudahan tersebut Untuk kita jalankan meeting, untuk jalankan kelas Semasa tempoh PKP yang pertama tempoh hari dan yang kedua di mana ramai saya lihat uh, dekat situ yang menggunakan kemudahan-kemudahan yang disediakan untuk menambah uh, bilangan pelajar dan juga buat pres, apa presentation dan sebagainya. Jadi uh, bermula daripada 30 September tempoh hari, ciri-ciri ini telah secara beransur-ansur ditukar semula kepada ciri akaun percuma iaitu 100 peserta saja dalam satu sesi dan tiada live stream dan tiada lagi rakaman bermula 1 Januari 2020 2021 eh 2021. So bermakna buat masa ini kita masih lagi ada fungsi rakaman uh, bagi akaun yang biasa tapi bermula 1 Januari 2021 dia akan beransur-ansur ditutup untuk akaun percuma. Okey dan uh, seperti mana yang kita dapat lihat uh, dekat skrin sekarang ni kalau saya tunjukkan Meet kita ada juga beberapa fungsi yang telah ditambah kepada Meet tapi ada yang tidak ada dengan akaun cikgu contohnya seperti activities ni, activities ni hanya ada untuk akaun uh, yang kita akan bincangkan sekejap lagi uh, tapi untuk akaun percuma dia dah buat penambahan untuk change background uh, dan juga layout ni lah dia dah ada fungsi yang baru dan change background ni juga ialah fungsi yang terbaru di mana kita boleh gunakan uh, tapak ataupun uh, gunakan kalau kita ada kamera sekarang lah. Macam saya komputer sekarang tak ada kamera. Kalau ada kamera dia boleh masukkan background yang berbeza-beza lah. Okay. Kalau nak buat custom background pun dah boleh dah sekarang. Okay. So mengenai account g ini ni. g ni adalah singkatan untuk G Suite Enterprise for Education. So account g, uh, g Suite... Ataupun uh, GCFA ini mempunyai perbezaan dengan akaun G Suite for Education Di mana ia menampilkan beberapa ciri-ciri premium Yang tiada pada akaun percuma Antara perbezaan yang ketara adalah pada aplikasi Google Meet dan Google Classroom okay. Selain itu ia juga membawa beberapa ciri keselamatan yang lebih baik kepada akaun pengguna uh, Seperti uh, yang dimaklumkan eh bagi akaun bagi bahagian keselamatan ni sebenarnya lebih kepada admin admin eh kalau kita lantik admin atau kita menggunakan uh, akaun bawah domain kita sendiri apabila kita melanggan di suite enterprise for education ni uh, dia memberikan kita kelebihan untuk mengawal dan lebih lagi a uh, mengenal pastilah masalah-masalah yang berlaku pada akaun-akaun pengguna kita jadi seperti kami dekat EDD Malaysia, apabila kami menggunakan GCFA ni insyaAllah pada permulaan batch yang pertama ni nanti kita akan lebih ada banyak kontrol atas pengguna lah. Maknanya kalau kami nak tetapkan security-security tertentu, ha, jadi selamatlah kat situ kita nak enforce ha, maklumat yang tertentu ke ataupun kita tak nak nak block daripada maklumat tertentu masuk eh ha, itu kita boleh buat lah tapi untuk para pengguna banyaknya akan terkesan dekat Google Meet dengan Google Classroom eh so dekat sini kalau kita lihat untuk Google Meet dan Google Classroom ni eh, ini antara perbezaan yang yang dapat kita lihat yang ketara lah ha, contoh kalau edu seperti yang kita maklumkan tadi cuma ada 100 saja peserta satu sesi manakala JCV kita boleh muatkan sehingga 250 orang peserta untuk satu sesi. Kemudian untuk live stream uh, Edu dah tak ada live stream dan tiada juga rakaman. Dan untuk JCV kita ada live stream untuk 100 k pengguna dalam domain yang sama. Uh, seperti mana yang kalau saya boleh tunjuk di sini kita ada ruangan untuk kita on kan. Uh, sebenarnya kita ada ruangan untuk kita onkan streaming lah live stream masa kita buat permulaan meet tu okey kemudian uh, kita ada juga fungsi rekaman di mana dia akan auto simpan seperti mana yang rakan-rakan semua sedia maklum dia akan masukkan ke dalam uh, kita punya drive and then classroom untuk edu uh, kalau cikgu dah pernah guna originality reports ni dia ada pada classroom kita apabila kita buat assignment uh, Kalau cikgu nak gunakan untuk account yang percuma kita boleh setkan Hanya 3 sahaja untuk 3 assignment yang berbeza lah maksudnya Untuk satu course, course tu kalau kita buat kelas Kita boleh setkan 3 sahaja originality reports. Originality report ni secara umumnya ialah dia seperti sistem turn it in uh, Di mana dia akan semak uh, dalam internet sekiranya ada anak-anak kita ataupun pelajar-pelajar uh, kita yang buat uh, jawapan mereka hanya copy paste saja maksud dia ambil sumber daripada internet dia copy dia paste tapi dia tak buat reference dan sebagainya uh, jadi sistem ni boleh detect uh, sama macam turn in in tapi untuk JCV -E, dia berikan uh, penggunaan originality reports ni secara tanpa had bermaksud cikgu boleh buat seberapa banyak assignment dengan kaedah semakan originality reports ni dan dalam slide ni nanti ada saya sediakan video demonstrasi daripada rakan uh, guru YouTuber kita Cik Guli menunjukkan bagaimana dia menggunakan originality reports ni untuk Cikgu lebih fahamlah apa keperluan dia dan adakah dia diperlukan untuk Cikgu guna atau tidak? Okay. Dan slide ni sebenarnya kita dah boleh lihat pada laman web uh, pendaftaran ni kalau Cikgu boleh scroll ke bawah uh, nanti adalah kat sini ya. Uh, cikgu boleh perhatikan lah apa yang saya sampaikan ni adalah sama seperti dalam slide. Okey. Baik, persoalannya ialah adakah saya perlu mendapatkan JCV? Okey, kami di IDD Malaysia bukan uh, berniat untuk memaksa anda semua okey rakan-rakan untuk bertukar kepada akaun yang berbayar ini. Kami hanya memberikan alternatif di mana Rakan-rakan uh, boleh mendapatkan kemudahan-kemudahan ini Dengan langganan selama setahun bersama dengan kami uh, Dan kita akan uh, sama-sama belajar lah Makna dalam grup kita akan belajar bagaimana kita nak gunakan Macam mana kita nak gunakan secara sepenuhnya Dan kami juga di Didik Malaysia memang faham Dengan keadaan di mana takkanlah Apakah nilai yang kita dapat hanya dapat di G-Mid saja 250 orang uh, Saya dekat sekolah pun nak dapatkan email Didik pun payah Uh, mungkin lah, eh. uh, saya tak ramai pengguna yang menggunakan email didik Kalau saya nak buat streaming dan sebagainya Mungkin tu antara persoalan-persoalan yang rakan-rakan uh, Adalah dalam fikiran masing-masing uh, Kalau nak mengubahlah lah daripada akaun yang percuma ni Sebab kita pun sedia maklum MOE pun ada sediakan akaun percuma Dan MOE juga boleh juga buat uh, meet 100 orang Sama macam e Malaysia Jadi kami uh, telah pun berbincang dan juga Uh, di sini kami ingin menawarkan perkara ini. Okay. Untuk memastikan rakan-rakan eh, peserta yang melanggan JCV melalui EDD Malaysia dapat menggunakan sepenuhnya kelebihan yang ada akaun uh, tersebut, setiap peserta akan diberikan kebolehan untuk mengawal pengguna bagi organisasi masing-masing. Okay. Kebolehan ini adalah sama seperti akaun admin sekolah yang disediakan melalui email MOEDL di bawah kelolaan KPM dengan sedikit tambahan. Okay. Apa dia tambahan dia? Untuk akaun admin MOE, admin hanya boleh bantu reset kata laluan dan menyimak ID murid tanpa kebolehan untuk mencipta atau menggantung akaun. Bagi peserta JCV EDD Malaysia pula, akaun mereka akan dinaik taraf kepada versi admin peringkat sekolah atau institusi iaitu selain daripada menerima kebolehan yang sama seperti akaun admin MOE, peserta juga boleh mencipta dan menggantung akaun dalam organisasi masing-masing. Apa maksud dia? Jadi kita akan berikan cikgu account seperti ini. Okey, cikgu akan dapat akses uh, admin di mana cikgu boleh. Kalau dalam MOE admin ni kita cuma boleh uh, lihat user kita. Okey, siapa yang kita kita ada dalam list seperti dalam KPM lah, seperti KPM berikan, tapi kami dekat Edit Malaysia kami tak buat macam tu, kami tak ada ambil maklumat murid cikgu ke, rakan-rakan sekolah cikgu ke, uh, kami tak buat begitu. Yang kami buat ialah kami berikan cikgu kebolehan untuk tambah pengguna. So dekat sini apabila cikgu perlukan contohnya cikgu boleh tambah pengguna guru atau murid eh, pada bila-bila masa cikgu boleh create contoh ah, ha, ni sekolah saya lah kononnya jadi cikgu boleh gunakan organisasi yang kami dah tetapkan okay. mengikut kod sekolah cikgu kemudian Cikgu terus sahaja tambahkan pengguna tersebut. Jadi pengguna tu akan wujud dalam organisasi cikgu dan cikgu boleh gunakan berikan pada murid, berikan pada uh, guru dan sebagainya. Okey, uh, dan kita senanglah. Makna cikgu nak buat contohnya untuk kelas cikgu, cikgu nak buat classroom. Anak murid tak ada email didik. Kalau sebelum ni cikgu perlu hubungi kami untuk buat email Tapi sekarang cikgu boleh buat sendiri untuk sekolah cikgu Jadi uh, cikgu hanya boleh, uh, perlu saya ingatkan cikgu hanya boleh buat account Dan cikgu boleh suspend account tersebut atau gantung account tersebut Kata kalau anak murid tu dia salah guna ke apa ke, ha, cikgu bolehlah suspend user tu tapi cikgu tak boleh delete. Untuk delete hanya pihak IDD Malaysia sahaja yang boleh delete account tersebut. So cikgu kena request lah. Tapi itu tak jadi masalah sebab kami akan setkan group uh, telegram dah ada dah pun. Jadi dalam tu cikgu boleh bertanya ataupun maklumkan pada kami sekiranya cikgu tak perlukan account tu lagi. Cikgu nak delete, cikgu nak transfer ke atau sebagainya. Kita akan tolong. Uh, okay. Tapi untuk create dan juga uh, kawal daripada segi Password dia untuk ubah dan sebagainya. Kami akan berikan kemudahan ini untuk cikgu supaya cikgu boleh gunakan uh, kemudahan yang cikgu dapat melalui JCF School, JCF uh, Account tadi uh, secara sepenuhnya. Okey? Sebabnya kita tahu yang sudah kalau kita nak buat nak gunakan stream contohnya, kita perlukan uh, yang email dalam di apa? Email dalam domain yang sama. So untuk kami uh, kalau kami nak terima request, uh, eh, Cara rasionalnya untuk memudahkan lah Jadi untuk memudahkan peserta mencipta akaun ni Untuk organisasi diwakili sebab Sebelum ni kami yang ciptakan untuk cikgu Tapi kali ni kami berikan kebolehan tersebut pada peserta supaya Dia boleh untuk sendirian email untuk menguruskan peserta Menguruskan guru di sekolah dan sebagainya So banyak advantage dia sebenarnya Contoh macam cikgu ada guru berpindah masuk Cikgu tak perlu fikir nak contact kami Cikgu hanya perlu buat saja email untuk mereka Uh, mengikut organisasi cikgu kemudian mereka dah boleh guna dah apa sahaja aplikasi ataupun kemudahan-kemudahan yang cikgu sediakan uh, untuk sekolah cikgu uh, terutama sekali seperti EDD Malaysia bagi yang sedia maklum kita telah pun melanggan uh, akaun uh, untuk uh, Document studio uh, di mana kita boleh create berbagai-bagai jenis dokumen secara uh, cepat dan pantas secara online jadi jika ada rakan-rakan di sekolah yang nak menggunakan Atau mungkin cikgu nak gunakan lesen tersebut untuk create Satu sistem info, tak nak gunakan akaun peribadi Cikgu dah boleh create satu akaun baru Untuk gunakan lesen tersebut Memandangkan lesen itu kita beli untuk satu domain Jadi mana-mana sahaja email yang di create di bawah e-didik Malaysia Akan dapat kemudahan tersebut dan boleh gunakan kemudahan tersebut secara percuma Okay dan untuk tahun depan kita akan uh, renew untuk kali yang kedua bermula Januari ini Jadi itu antara kelebihan-kelebihan lah nanti untuk cikgu Menggunakan bahan-bahan uh, dan juga uh, kesemua add-on yang kita orang dah dapatkan Selain daripada dapat kelebihan untuk buat meet uh, seberamai 250 orang dengan features-features yang tertentu eh. Jadi itu antara perkara yang, yang kami tawarkan lah buat masa ini kepada pengguna-pengguna Edudik -pengguna Malaysia. Okey, berapa kos yang perlu uh, saya bayar untuk mendapatkan GCF Edudik Malaysia? Baik. Untuk makluman semua, langganan GCF Edudik Malaysia untuk batch yang pertama ialah jumlah bayaran yang ditetapkan ya bagi langganan adalah RM240 setahun, iaitu kalau dibahagikan lebih kurang RM20 sebulan sahaja. Untuk makluman uh, Cikgu, harga untuk enterprise Uh, yang biasa ya eh? yang biasa jap eh saya tunjukkan di sini ini adalah akaun yang biasa yang bukan edu jadi kalau cikgu beli untuk organisasi cikgu atau syarikat dan sebagainya inilah harga yang cikgu perlu bayar untuk seorang pengguna sebulan okey kita ada di sini business plus ni So uh, pelan yang sama kita sedang gunakan iaitu pelan enterprise tapi pelan enterprise ni lagi mahal lah. Uh, jadi business plus ni lebih kurang ni lah dia punya uh, bayaran untuk sebulan bukan setahun eh untuk sebulan. So untuk EDD Indonesia kita tawarkan hanya RM240 sahaja uh, bagi akaun cikgu dan pendaftaran ni kita buka daripada 1 Disember sehingga 10 Disember 2020. Okey, iaitu pada hari Kamis minggu hadapan. Okey, so bila sampai hari ni kita akan tutup dan kita akan teruskan dengan akaun-akaun uh, yang tadi atau rakan-rakan yang telah mendaftar dan kita akan hidupkan jisifi untuk uh, kumpulan tersebut, batch yang pertama. Dan untuk batch yang kedua, insyaAllah kalau sambutannya menggalakkan, kita akan uh, cuba jalankan pula untuk batch yang kedua, uh, mungkin bermula Januari lah. Okay. Dan kalau perlu kita akan jalankan pada setiap bulan Sekiranya ada yang berminat okay. Kita akan buka uh, Itu antara perkara yang yang akan kami jalankan nah. Baik uh, Berkenaan dengan perkongsian ciri-ciri tambahan Untuk Google Meet dan Classroom Saya ada sediakan dalam slide ini Jadi cikgu bolehlah Pergi kepada uh, laman kami Di jcf.edidik.my Untuk cikgu perhatikan Maklumat-maklumat uh, tambahan Ya, yang mungkin uh, cikgu boleh gunakan nanti sekiranya cikgu dapatkan akaun ini, okey baik um, jadi saya buka ruangan sekarang untuk soalan yang saya akan lihat pada soalan yang ada tertera Okey. Uh, baik. Untuk soalan Cikgu Khairul Arham, uh, untuk JCP ini kita gunakan domain EDD sahaja. Tidak ada domain baru tapi kita setkan uh, organisasi untuk sekolah Cikgu mengikut pada kod sekolah. Jadi Cikgu boleh create email di bawah banner EDD untuk kod sekolah Cikgu. Uh, fungsi dia hampir sama seperti uh, MOEDL. Cuma beza MOEDL, admin hanya boleh reset password. Uh, bagi e didik Malaysia, kami berikan cikgu sedikit kelebihan di mana cikgu boleh create email di bawah banner ididik e dan uh, selain daripada create, cikgu boleh juga menggantung akaun tersebut sekiranya tidak perlu uh, dan seperti yang mana yang saya maklumkan tadi, sekiranya perlu di delete, hanya ididik e Malaysia saja yang boleh delete. Okay. Uh, so ada apa-apa soalan lain lain tu saya akan tunjukkan dekat sini. Kita ada 100 orang sekarang ni. Saya akan stop presenting sekejap. So ini adalah salah satu kelebihan yang ada uh, pada meet yang berbentuk GCFA. Kalau kita lihat sekarang jumlah peserta yang ada dalam uh, meet kita uh, telah melebihi 100 orang. Dan dia ada satu fungsi yang dinamakan breakout rooms di sini. Okay. So breakout rooms ni kita boleh set up supaya uh, semua-semua rakan-rakan yang ada di dalam ni akan masuk dalam kumpulan-kumpulan yang tertentu. Yeah, kita boleh, uh, kecuali mereka yang tidak sama dalam uh, domain yang samalah. Uh, kalau domain dia berlainan macam rakan-rakan di sini, uh, dia mereka berada di luar domain kita jadi tak boleh lah. Siapa yang ada dalam domain yang sama, kita boleh assign dalam breakout rooms. So kita boleh set up, kita nak buat berapa kumpulan setiap kumpulan tu ada berapa, kita boleh namakan kumpulan tu kumpulan apa. Uh, contohnya kalau cikgu buat kelas dengan murid, uh, cikgu nak satu kumpulan untuk buat perbincangan berkenaan dengan topik, okey, uh, satu lagi tentang uh, apa? buat penulisan lah contohnya kan uh, ini berkenaan isi pertama, isi kedua dan seterusnya jadi cikgu boleh jalankan breakout room ni supaya mereka boleh berbincang satu sama lain Uh, cikgu dah boleh susun secara automatik untuk shuffle atau cikgu boleh tarik drag and drop saja. Uh, siapa saja yang peserta yang ada dalam uh, meet cikgu ke breakout room yang cikgu perlukan. Cikgu boleh setkan juga jumlah breakout room yang cikgu nak. Mungkin uh, sebanyak tiga saja ke. Okay. Dia akan bagilah dalam tiga grup. Satu dalam yang main contohnya. Satu breakout dua dan breakout tiga. Okay dan kita boleh assign, kita boleh hantar mana-mana maklumat uh, ataupun uh, pelajar ni tadi ke grup-grup dia yang berbeza-beza, okey uh, tu antara kelebihan yang pertama lah menggunakan breakout rooms ni selain daripada tu kita boleh setkan polls di mana kalau kita sebelum ni kita gunakan uh, Google Form dan saya dapati kalau kita gunakan Meet ni kita boleh terus buka satu ni buat satu soalan contohnya kita masukkan ni ke then kita save bila kita save kita boleh launchkan poll ni dan poll ni akan jadi live jadi rakan-rakan semua bolehlah buka kepada poll tu dan jawab poll tersebut ok pergi je pada bagian activity klik pada poll ni dan bolehlah aa Klik pada bahagian yang uh, muncul okay. Dan cikgu akan dapat per, uh, makluman tentang siapa yang vote okay. Yang ini lebih pada anonymous vote lah uh, Jadi lainkan kalau saya klik pada show everyone the results ni Rakan-rakan uh, semua akan dapat lihat uh, hasil daripada vote yang kita buat tadi Selain daripada tu, kalau perasan tadi saya dah maklumkan berkenaan dengan Q&A, di sini kita boleh masukkan soalan. Eh. Dan apa yang penting dekat sini, yang menariknya ialah apabila kita meninggalkan Meet, contohnya kita keluar daripada Meet ni, apabila kita masuk je balik, soalannya akan kekal di sini. Berbeza kalau kita buka mesej. So kalau cikgu buat kelas, uh, bila cikgu mengajar, ini adalah satu perkara yang sangat penting lah sebab kadang-kadang anak-anak kita ni dia punya pautan internet tak berapa kuat. Jadi apabila mereka keluar, mereka masuk balik, mereka tentu nak lihat soalan yang tadi yang mereka telah tanya. Jadi cikgu pun boleh juga uh, merujuk pada soalan dan jawab secara verbal. Walaupun dekat sini tak ada uh, fungsi untuk kita jawab secara teks, tapi saya rasa ia agak uh, memudahkan apabila soalan ni dia tak hilang. Jadi cikgu-cikgu bolehlah Masukkan uh, kepada, lihat pada yang terbaru yang dimasukkan Kemudian boleh juga lihat pada soalan popular berdasarkan pada vote yang Anak-anak ni ataupun rakan-rakan dalam meet tersebut tekan ya. Kat sini ada berapa ramai yang like Jadi bila uh, ada kemudahan ni, dia jadi lebih mudah untuk kita menjalankan apa-apa Contoh macam kalau cikgu nak buat mesyuarat PIBG pun um, Ibu bapa boleh terlibat sama eh. Mereka yang ada dalam meet boleh terlibat sama dan buat undian hanya menggunakan question atau menggunakan poll ni tadi. Okay. So ini antara ciri-ciri yang sangat-sangat saya rasa sangat-sangat berguna lah kepada kita sekiranya cikgu menggunakan CV ini. Selain daripada boleh muatkan lebih daripada 100 orang, Okay, kita juga boleh stream seperti yang saya maklumkan tadi. Sebab itu kami berikan kemudahan di mana cikgu boleh buat account Apabila cikgu benarkan akaun contoh cikgu perlukan akaun untuk ibu bapa, cikgu nak perlukan akaun untuk uh, apa bagi PDPIVG contohnya. So cikgu ada kebebasan tersebut untuk membina akaun uh, bagi pihak mereka dan uh, mereka juga boleh guna dan dapatkan manfaat yang sama. Uh, maksud manfaat yang sama tu cikgu sebagai uh, ini situasi situasi yang saya boleh kongsikan lah Bila cikgu ada JCV macam ni, rakan-rakan lain yang dalam kelas, dalam sekolah, dalam organisasi uh, organisasi cikgu dia tak akan ada uh, kelebihan yang sama. Meet dia hanya 100. Tapi kalau cikgu yang mengelolakan, cikgu boleh jadi uh, orang kata dia punya admin, buatkan link dia. Sebab uh, meet ni bukan terhad satu je eh, cikgu eh. Cikgu boleh buat banyak meet ni sekaligus menggunakan kalender. Cikgu boleh setkan, cikgu boleh authorize siapa yang masuk ke dalam meet tersebut. Okey, buat satu event baru. Contoh macam event yang saya sedang... Kita sedang jalankan sini, kita boleh buat satu event Buat kali event yang kedua Untuk rakan yang lain pada masa yang lain gunakan Google Calendar ni tadi So, bila setiap satu ni bila kita masukkan pengguna-pengguna ni Dia akan auto generate Google Meet tersebut Jadi rakan-rakan tu kita boleh assign untuk dia orang gunakan Google Meet eh? Menggunakan akaun yang cikgu dah set lah, okey Cikgu cuma perlu masuk untuk permulaan saja. Lepas tu cikgu tinggalkanlah. Jadi ramai-ramai boleh masuk kat situ ni. Tak jadi masalah. Okay. Uh, seperti mana ada beberapa orang peserta tadi yang mendaftarkan diri mereka dan juga daftarkan sekolah. Uh, yang itu pun sekiranya cikgu dan sekolah cikgu atau organisasi cikgu ada modalnya, apa salahnya kan? Sebab cikgu pun belum tentu lagi berada dekat sekolah yang sama sampai bila-bila. Mungkin akan berpindah ke, mungkin akan naik pangkat ke. Jadi apabila cikgu tinggalkan sekolah tersebut, sekolah tu pun tidak terkotang ganting. Lah. Bolehlah menggunakan apa yang ada untuk diuruskan eh, pada peringkat sekolah atau organisasi tersebut. lah. Ha, itu, tapi itu hanyalah uh, contoh ah cikgu terpulang pada cikgu tiada paksaan daripada pihak kami atau sebagainya untuk cikgu mengikuti atau melanggan bersama dengan Malaysia ini hanyalah usaha daripada pihak kami untuk membantu rakan-rakan luar sana untuk mendapatkan kelebihan-kelebihan ini selain daripada mempunyai kebolehan untuk membantu rakan-rakan lain dan juga apa masyarakat atau komuniti dalam tempat setempatlah Aa, seperti sekarang contohnya saya bagi contoh Sekiranya aa, Seperti mana kita jalankan program Ayu kita tak tahulah aa, mungkin akan Datang aa, program Ayu ni kita Terpaksa teruskan lagi aa, pada awal Tahun depan mungkin eh, apabila Kita lihat keadaan COVID-19 Sekarang ni masih lagi dalam keadaan yang Kurang aa, menyenangkan Jadi Uh, kalau anak-anak nanti mungkin di didik Malaysia pun in the future kita akan hadkan uh, penggunaan sijil ataupun uh, penjanaan sijil kepada ID didik Malaysia. So, itu dah jadi satu kemudahan pada cikgu lah sebab cikgu dah jadi salah seorang admin kat sekolah. Dah tentulah semua anak murid yang cikgu nak libatkan, mereka yang boleh ada peranti yang mencukupi dan internet yang mencukupi insyaAllah. Uh, bolehlah menggunakan akaun daripada uh, generate yang cikgu generate untuk mereka. Jadi bolehlah mereka ikuti dan dapatkan sijil secara online. Eh? Kita pun sekarang dah dipaparkan di laman Delima uh, cuma setiap tinggal lagi kita nak dapatkan pengiktirafan supaya kita boleh bantu murid-murid uh, lah. Okay? Uh, so akan datang sekiranya ada pengiktirafan kita mungkin akan hadkan sijil tersebut kepada uh, email id didik Malaysia sahaja. Uh, itu antara planning-planning yang sedang berlangsung sekarang lah. Okay? So, um, ada tak apa-apa soalan lain? Kalau ada, boleh buka mikrofon, boleh tanya. Boleh hantar soalan juga dekat Q&A. Terima kasih semua yang tekan pada vote. Oh, Cikgu Ihsan angkat tangan. Lah. tu pun satu uh, features angkat tangan ni memang ada dekat dalam meet percuma. Uh, tapi dekat... Yang mana yang kita perasan memang adalah macam change background, raise hand, okay. Yang itu ada dalam uh, bahagian meet yang percuma. Uh, cuma yang tak ada bahagian activities ni lah. Ya, Cikgu Nelly boleh tanya kalau ada soalan. Sementara saya dapatkan borang untuk SPL pagi ini dan juga uh, link untuk okey eh kejap eh Assalamualaikum cikgu Malik Ya. Yeah. Um, apa beza uh, akaun yang kita nak beli ni dengan uh, apa ni kita sebagai admin sekolah? Kali lagi? Maksudnya kalau kita let's say katalah saya beli yang ni yang 240 ni, okey. Ha -ha. Dan saya saya memang admin sekolah. So apa beza peranan kedua-dua benda tu? Ini admin sekolah MOEDL kan? Ah. Ha. Ha, ah, cikgu boleh buat apa je dengan akaun tu? Maksudnya tidak tidak redundant ke dia punya tugas dia tu? Kenapa redundantnya tu? Ke? Sebab uh, kalau macam biasa yang Sebab yang, banyak, yang ha, banyak banyak sangat email. Maksudnya email MUI lagi, email EDD lagi, okay. email Itu sendiri saya lagi. Itu saya selalu dapat soalan yang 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 klise yang macam Orang uh, sedangkan kita pun masa belajar kita ada 3 4 email, lepas tu kita tanya balik soalan yang sama kalau berlakunya kita boleh kawal email. Okey, beza yang utama cikgu, akaun uh, account dekat MOEDL kita tak boleh create user. Itu je. Itu memang satu perbezaan yang sangat-sangat ketara. Kalau dengan EDD Malaysia, kita boleh bagi, kita bagi cikgu kebolehan untuk create user. Maksudnya apa? Cikgu perlukan account tu baru cikgu buat. Macam sekarang dengan MOE, account tu kita tak perlu pun. Kadang-kadang budak tak buka pun. Lala sekarang ni PPD kejar pula. Uh, PPD tanya dah buka ke belum macam ada KPI kan? Padahal tak ada KPI sebelum ni. Uh, tapi dia tanya dah, dah login ke belum, dia beritahu lagi berapa persen kita uh, ni pengalaman saya lah, dia beritahu berapa banyak persen kita login apa semua itu semua bagus, memang bagus. Tapi uh, hakikatnya akaun tu budak tak guna. Uh, senang cerita gitulah. Uh, so yang cikgu boleh buat dengan akaun admin MOE tu cuma reset password saja. Cikgu nak di, uh, cikgu nak gantung user tu pun tak tak boleh. Cikgu nak create user baru contohnya ada cikgu masuk dalam sekolah cikgu nak buat user baru untuk uh, rakan tu pun tak boleh contoh macam kami dekat Elite Indonesia, kita jalankan uh, sebelum kita buat perkara, perkara ni pun kita dah jalankan ERPH contohnya ERPH ni salah satu perkara yang timbul masalahnya ialah dia orang kata redundant sebab banyak sangat email pada saya tak jadi masalah ada banyak email sebab cikgu boleh prioritise yang mana satu untuk peribadi yang mana satu untuk kerja yang mana satu untuk rasmi yang mana satu untuk cikgu buatkan ERPH dan sebagainya. Macam kami, kami memang khususkan email tersebut supaya cikgu boleh gunakan dalam RPH. Cikgu boleh gunakan kelebihan-kelebihan yang seperti mana yang ada sekarang. Jadi, dia lebih senang bila dia dibahagi-bahagikan. Okay? Uh, kalau cikgu buat semua sekali dalam satu semua perkara tu, kalau boleh buat dalam satu email saja, memang bagus, memang senang tapi agak sikit bercelaru lah. Macam saya sendiri, kalau saya boleh tunjukkan kat sini, Okay, untuk saya sendiri, saya ada uh, akaun untuk buat CJL lain Sekejap lagi saya akan proses CJL tu dengan akaun tersebut Akaun untuk saya sendiri pun saya ada, bawah domain saya sendiri Akaun Gmail pun saya ada, akaun MOE pun saya ada Jadi ini akaun JCFacePool ni pun saya ada Kalau ikutkan saya tak perlu pun langgan tapi ini di bawah uh, Akaun di luar, akaun okay, luar yang diberikan kepada saya Ah uh, dan ada macam-macam akaun lagi Ah uh, saya rasa kalau cikgu sendiri pun saya rasa kalau ada simpan lagi akaun Yes tu pun masih ada lagi. So ceritanya ialah functionality lah cikgu eh. Uh, bergantunglah pada macam mana cikgu nak guna. Okay, ada keperluan atau tidak. Jangan rasa terpaksa nak beli, jangan terpaksa terpaksa nak langgan. Kalau cikgu tak nampak fungsi ni jangan buat. Itu saja. Itu lebih mudah pada saya. Uh, sebab kalau ah uh, cikgu tak nampak fungsinya untuk apa, nanti bila kita Cikgu masuk, kita bertanya, dia macam cerita ayam dengan itik lah nanti kan, cerita dia kan, seorang pergi ke utara, seorang pergi ke selatan, itu cerita tak sudah-sudah. Tapi yang apa yang saya maklumkan tadi, kalau cikgu boleh faham, jadi kalau cikgu nampak fungsi dia, saya rasa sesuai lah untuk cikgu langgan. Sebab dia boleh memudahkan apa saja urusan dekat sekolah itu, cikgu yang orang kata tak payah pening dah, kalau nak buat mesyuarat, nak ramai-ramai dah ada dah meet. Alternatif yang memang orang kata dia tidak banyak ni tak ada banyak uh, tools nak install nak pasang itulah pasang inilah sebab saya bukan bukan saya berpihak pada meet lah saja eh sebenarnya ada juga alternatif yang bagus macam Meet eh macam gunakan teams macam gunakan zoom dan sebagainya uh, dan dia pun lagi banyak features lagi saya mengakui kalau contoh cikgu gunakan microsoft teams contohnya cikgu boleh buat macam-macam jenis uh, ruangan uh, sama ada ruangan PLC ruangan untuk cikgu berbincang ruangan untuk kelas Uh, tapi functionality tersebut datang dengan kos. Bermaksud apa? Kalau cikgu tak ada internet yang yang kuat, contohnya dia kurang uh, kurang berfungsi, uh, dia selalu ter, tertendang keluarlah, okey. Setakat ni guna Google Meet ni alhamdulillah agak stabil. Walaupun orang asyik keluar masuk, keluar masuk, tapi dia ada fungsi-fungsi baru, seperti yang saya maklumkan tadi macam Q&A ni. Bila dia orang hantar soalan macam ni kan, akan akan yang hantar soalan ni, uh, jadi dia bolehlah Uh, kita boleh lihat balik. Kalau terkeluar, kita boleh masuk lihat, lihat balik apa yang kita hantar. Okay? Uh, itu antara perkara-perkara kecil yang pada saya agak agak perlulah ya cikgu ya. Uh, tapi kalau seperti yang saya maklumkan tadi, sekiranya tak nampak fungsi dia, saya rasa cikgu tak perlu fikirkan untuk melanggan. Uh, cikgu tak perlu risau buat tu sebab kita orang bukan uh, tujuannya untuk memaksa anda join. Uh, jadi Cari dulu apa dia dia punya kelebihan, kekurangan dia. Lihat pada rakan-rakan yang mungkin dah, dah langgan dan sebagainya. Ha, jadi bolehlah bertanya pada mereka nanti. Okey. Ha, contoh soalan kat sini, Cikgu Ganaria. Like saya mula dengan Cikgu Artikah lah. Live stream account TCP ni ada fungsi aktiviti atau tidak? Oh tak ada. Kalau live stream, dia cuma live stream sahaja. Okey, dia tak ada fungsi tu. Hanya mereka yang dalam meet sahaja yang boleh uh, menggunakan fungsi-fungsi yang berkenaan lah. Untuk access classroom, guru digalakkan masuk melalui portal delima Kalau guna e sama juga ke Kita tak ada khususkan ha, Itu yang saya maksudkan tadi Kita tidak khususkan Kita beri kemudahan tersebut untuk memudahkan cikgu Contoh kalau cikgu nak gunakan Meet Jadi kan cikgu boleh create ID ID tu pun ID tu ID sementara Yang murid-murid boleh access contohnya Melalui peranti masing-masing uh, Macam saya uh, Saya buat Yang saya buat di sekolah saya Contohnya ID yang saya create tu adalah ID untuk komputer. Jadi komputer tu mungkin 2 3 orang kongsi. Kalau kat rumah ID tu saya berikan untuk ID satu phone. Jadi 2 3 orang anak boleh berkongsi. Benda yang sama. Okey. jadi dia orang boleh lah buka tak perlu ingat banyak sangat password satu email tu dia orang buka dekat dekat handphone masing-masing, dia orang boleh access setiap kali cikgu dia buat kelas. okey, itu antara kelebihannya lah. Aa, tapi dengan delima, delima cikgu kena bagi ID tersebut Cikgu kena pastikan mereka dapat dan kami juga tak menggalakkan cikgu guna classroom semata-mata dengan edubit semata. Cikgu boleh je guna untuk jelima gunakan uh, apa email yang sedia ada. Sebab itu under KPM yang itu yang wajib. Tapi kalau cikgu perlukan contoh uh, macam tadi saya kata originality reports tu cikgu bolehlah sediakan satu classroom yang khusus untuk penggunaan tersebut. Okey. Uh, so tak adalah jadi masalah apa-apa. Okey. Ya, Google Classroom tu, tu yang saya maksudkan tadi eh Cikgu Zanariah, dia bukan Google Classroom tu tadi hanya untuk MOE, e pun ada cuma bezanya bila cikgu langgan GCV nanti cikgu boleh buat Classroom tadi dengan originality report tadi tanpa HAD Kalau gunakan MOE atau e yang biasa aa, dia ada HAD sebanyak 3 kali sahaja Haa, memang tu yang saya maklum, yang dimaklumkan semua orang minta dikejarkan KPI apa semua aa, jadi Padahal pada awalnya tidak ada KPI, tapi itu jadi masalah. Apa saja yang jadi tanggungjawab kita, kita jalankan. Okay. Ya, Cikgu Ong, kalau ada soalan. Okay. So, kalau tak ada, saya masih menanti. Kalau ada soalan, sebelum saya keluarkan link untuk SPL dan juga sijil pagi ini. Kalau ada, boleh bertanya. Boleh buka mic. So saya harap jelas uh, jelaslah ya penjelasan saya tadi. Uh, jika cikgu tidak berminat, cikgu hanya berminat menunggukan link SPL je. Alhamdulillah tak apa tak ada masalah. Pada kami dekat IDIDik Malaysia adalah tanggungjawab kami untuk memaklumkan supaya semua orang dalam a uh, IDIDik Malaysia mendapat makluman ini. Ha uh, okay. Supaya mereka dapat menggunakan kelebihan-kelebihan yang ada untuk bantu organisasi masing-masing. Okey, kata kuncinya di sini untuk membantu organisasi cikgu. Okey, uh, sebabnya kami faham sangat-sangat dalam keadaan uh, keadaan yang sekarang ni. Kami juga guru seperti anda. Kami juga menghadapi masalah-masalah yang sama. Okey, dan uh, tak salah sekiranya kita ada usaha untuk mempermudahkan eh. Mempermudahkan urusan-urusan kita supaya dia lebih lancarlah. Jadi dengan kata-kata itu saya berikan link untuk hari ini rakan-rakan bolehlah isi dan saya akan stop presenting sekarang dan juga recording.